kontingen merah dan biru tegak bergaya Lembaga Perubahan dan Hartanah Selangor LPHS Madani Maju Bersama diketuai oleh Encik Muhammad Reza bin Yusri. LPHS bersepadu semangat kita Selangor Maju Bersama Malaysia Madani. Nak bercuti? Pusing Selangor dulu. Inilah dia, kontingen Taristan Selangor. Negeri Selangor mengekalkan kedudukan teratas untuk kedatangan pelawat dengan merekodkan sebanyak 22 juta pelancong untuk tahun 2022. Tourism Selangor sebagai agensi promosi pelancongan rasmi negeri menampilkan Capital A Berhad melalui Air Asia, GM Klang pusat dorong terbesar di Malaysia, Lee Meridian Petaling Jaya perkhidmatan hospitality dan hotel terbaik di Selangor, dan Sunway Lagoon semua tema-tema terbaik terbesar dan tertua di rantau Asia menyajikan 30 tahun keseronokan. Jom kita sama-sama laungkan, nak bercuti? Integriti, profesional, mesra dengan kekuatan anggota terhadap 45 orang di Ketanai, Encik Isha Bestari. Kontingen seterusnya, Jabatan Kastam di Raja Malaysia diketuai oleh Tuan Awang Fitri bin Abdul diketuai oleh pegawai baris ASP